So second mode yang baru, file new. Okay, this time saya nak main, saya nak buat satu game di mana kita panggil break the box. So maksudnya dekat atas ni dia ada kotak-kotak-kotak and then ball tu dia langgar kotak, dia akan hilang. Apa nama you all pun pernah main kan? Pinball. Macam pinball, yes betul. Macam pinball. Okay, you bounce the ball pakai paddle and then when you hit the ball, ball tu akan kacau pada, akan hilangkan box tu. Alright, so for that, saya kena buat beberapa komponen dulu. The first one adalah saya perlukan paddle. Okay. Buang yang ini. Okay. Saya perlukan paddle. Contoh, this is a paddle. Okay, paddle ni nanti dia akan bergerak macam tadi. Dia akan bergerak ke kanan dan ke kiri. Okay, dia akan bergerak ke kanan dan ke kiri. So, kaedahnya yang sama. Right arrow dengan left arrow. So, control event when left arrow. So, kalau kamu punya objek bermain tu dia ke kanan, ke kiri, atas, bawah, you have to use all the others lah ya. Kalau tidak macam saya, saya guna ke kanan, ke kiri saja. So, left arrow move negative 10. Dia akan backward. Another one adalah when right arrow, saya move juga 10 steps. Right, so dia move 10 steps ke kanan, move 10 steps ke kiri. Alright, so we have this. So, okay. So bila saya run, dia ke kanan, dia ke kiri. Okay, kalau nak dia lagi jauh, you tukarlah jadi 20. So dia akan laju lah. Lagi laju dia jalan. Okay, sebab jarak dia lebih jauh. Okay, this is the pedal. The second one is ball. Okay, saya akan tambah ball. Okay, saya akan ambil ball ni. But I will make this ball a bit smaller. 80 size dia, kecil sikit. And this ball, dia akan hit pedal, dia akan bounce balik. Okay, dia akan bounce macam ni. So how can we do that? Okay, so first kali ialah on the event, bila saya click this one, saya nak supaya bola ni point into a different direction. Okay, macam tadi saya point dia ke 180 kan. Kalau point dia kepada 180, dia ke bawah. Sekarang saya nak dia sengit. Macam ni, 75, something like that. Okay, supaya bola tu dia melantun ke tempat yang all over the place lah. Right, so point tu point in direction. Point in direction, but the direction have to be somewhere between negative 75 to 75. So saya akan gunakan operator dan saya akan gunakan peak rider. Between negative 75 ke 75 point here. Alright, so then dia akan bergerak unstop. So forever, control. Forever, dia akan move. Dia akan move lebih 10 step. So, okay. Okay, so now the ball bergerak. Bola tu lari. Okay, nampak tak? Alright, now. So now dia nampak tak logik bola tu. So bola tu sepatutnya bila dia jumpa tepi-tepi ni, dia sepatutnya bounce semula. Because it's a bounce ball kan. So for that, dekat sensing.
Control E. Sekejap ya. Saya ada satu yang bounce. Ini dia. If on edge, dia sepatutnya kena bounce. Okay. If on edge, move 10 step. If on edge, dia bounce. Tengok. Okay. Dia bounce. Nampak tak? Okay. That's bounce. So, kita nak dia bounce. Dan, apabila, that's it. So, sekarang ni we need boxes kat atas ni lah. Supaya apabila ball ni hit that box, dia akan hilang. So, I will add another. Ni apa nama dia? Brick. Okay, saya gunakan this one. Alright, so saya nak ni smaller size 50. Okay. So if the ball hit this, saya nak dia hilang daripada screen. Okay. So, what I'm going to do adalah when the flag start, saya nak make sure bahawa kotak ini appear. So, that is on the loop. Click this one, show. Show tu maksudnya ni show ni show. This is show. This is show. This is hide. Show. Hide. So sekarang saya nak dia show. Selepas dia show, saya akan check sekiranya dia berlanggar dengan bola. Event. Control. Forever. So if dia sense, dia touch dengan, kalau dia touch dengan apa? Dia touch dengan ball. Yes. Bila touch dengan ball, dia kena okay, sembunyikan bola kotak tu. Baru dia nampak seolah-olahnya dihilang kerana langgar bola. Okay, go. Okay. Rasa tak apa berlaku? Right, saya main balik. Okay, whenever dia touch, dia akan hilang. Okay, so now the pedal. There's another thing about the pedal. Okay. So, kalau misalnya bola ni langgar pedal, apa berlaku? Kalau longgar, bola ni langgar pedal, sepatutnya dia akan okay, sebelum tu saya nak buat ini dulu. Button ni, saya akan duplicate banyak-banyak. Okay. Sebab takkan dia satu saja kan? Okay. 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 Then, bolehlah kita susun. Okay. Button tu, brick tu ada komen yang sama ke? Ah, yes. Sebab dia cuma akan hilang apabila dia langgar dengan bola je kan? So, you just need to duplicate je lah. Buatlah sebab banyak. So bila kita run, nampak tak? Okay, so that is actually ball. Cuma sekarang ni dia nampak tak logik. Pedal ni macam tak ada respon dengan bola tu. So sepatutnya apabila pedal tu respons dengan ball, dia akan bounce balik semula juga. Okay, so for that, if touching sprite, okay, pada ball, pada ball, so saya letak satu control. If touching, sensing, touching, okay, dia touch apa?
dia touch pedal. Okay. Kalau dia touch pedal, apa dia akan buat? Okay. Dia akan bounce balik semula. Okay. Janganlah dia pergi turun ke bawah. Sepatutnya dia akan bounce semula. Saya duplicate yang ni. Saya just repeat. So, okay, nampak eh? Bila dia kena dekat tu, dia akan bounce. Okay, apa yang tak logiknya pada permainan saya ni? You need another one. Sepatutnya bila dia sampai kat lantai ni, bola tu akan hilang lah. Dia tak boleh bounce lah dekat bawah ni. Dekat edge memang dia akan bounce, tapi kat bawah ni. So for that, I have to add another one. Okay. Line. Ada line tak? Saya letak satu kat bawah ni. So, saya nak apabila bola ni langgar line. Okay. Apabila bola ni langgar line, bola itu akan disappear. Okay. Bola tu akan restart semula pada pedal. Boleh cuba? Right. So, another event ada control. So, add if sensing touching, kali ni dia touching line. Okay, so kalau dia touching line, okay, kalau dia touching line, saya nak dia high. Okay. Oops. Okay, so dia hide and I will stop all the event. Dia hide dan saya akan stop. Right, let's try. Eh, bola hilang. Show dia. Ya. Wow. Okay. Nampak tak? Okay. Nampak tak permainan saya? Nampak. Okay, this is another example of a game. Ini saya tak tambah skor, saya tak tambah live. So kalau misalnya you all nak buat, you boleh tambah skor, you all boleh tambah live. Maksudnya apabila dia hit dekat box ni, you boleh tambah skor. Kalau misalnya dia hilang, game over. You can change the backdrop and etc.